Langkah EU cetus rasa tidak puas hati di kebun sawit. Keputusan European Union EU untuk mengekang import minyak kelapa sawit adalah perkara terakhir Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Najib Razak perlukan menjelang pilihan raya akan datang. Memandangkan pengundi luar bandar sudah terkilan dengan skandal keuangan di agensi minyak sawit negara milik Felda itu, tulis Reuters. Sekitar 10% daripada 30 juta rakyat Malaysia adalah terdiri daripada keluarga yang memiliki kebun kecil kelapa sawit dan mereka menyumbang kepada majoriti pengundi dalam hampir 1 per 4 daripada 222 kerusi Dewan Rakyat. Beratus-ratus petani yang tidak berpuas hati berbondong-bondong ke Kuala Lumpur bulan lepas untuk membantah langkah EU yang belum selesai.

Fuel in the renewable energy directive. Second one, and discrimination against religion. All discriminatory provisions against palm oil in the renewable energy directive must be removed. And the third one, commitment no future ban on palm oil. Ada di antara mereka tidak akan menyokong kerajaan UMNO Barisan Nasional jika masalah ini tidak dapat diselesaikan. Mereka menyalahkan kegagalan dan ketidakupayaan kerajaan yang membawa kepada pemboikotan U minyak sawit. Najib tidak mampu kehilangan undi daripada orang Melayu di kawasan luar bandar yang telah menjadi simpanan tetap yang kukuh UMNO. Beliau perlu menang besar bagi melindungi dirinya, kata Reuters. 650,000 pekebun kecil di Malaysia yang mengusahakan 40% daripada keluasan tanah sawit di seluruh negara takut akan menanggung natijah daripada larangan EU. Seorang penganalisis di DBS Vickers, William Simadiputra berkata, Malaysia boleh menanggung kehilangan kira-kira 500 juta US dollar, kira-kira RM2 bilion setiap tahun dari hasil ekspor. Menteri Peladangan Industri dan Komoditi Datuk Sri Mas Yeo Kiong berkata, Kerajaan Malaysia menyifatkan cadangan pengharaman ini sebagai satu usaha Eropah untuk memperkenalkan apetai tanaman terhadap 650,000 pekebun kecil sawit negara. Tidak kira apa alasan Siu Kiong, langkah EU ini mesti ditangani dengan bijak oleh Malaysia. Ini kerana sebarang tindak balas drastik terhadap EU boleh membawa kepada kerugian lebih lanjut perniagaan minyak sawit kepada pesaing. Dengan mengatakan anda akan mengharamkan import EU, anda hanya menolak perniagaan minyak sawit ke Indonesia, kata ahli Parlimen PKR Wong Chen. Pekebun kecil dilaporkan telah menyaksikan penurunan pendapatan bulanan serendah RM1000 hingga RM2000 apabila harga sawit merosot, memaksa ramai menanggung hutang yang tinggi. Situasi semakin kritikal apabila muncul tuduhan rasuah terhadap Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan Felda. Skandal ini seolah-olah menambah garam kepada luka peneroka Felda yang dikatakan terjejas dengan kerugian Felda Global Ventures FGV. Kebanyakan 112,000 peneroka Felda mengambil pinjaman untuk melabur di FGV, sebuah unit Felda yang tersenarai di bursa saham pada tahun 2012 dan sejak itu melihat harga sahamnya jatuh sebanyak 60%. Belum lagi kontroversi di FGV dapat ditangani. Timbul pula isu perjanjian jualan tanah Felda di Jalan Semarak di Kuala Lumpur yang didakwa menunjukkan wujudnya unsur penipuan. Walaupun Najib berkata dalam catatan blognya bahawa kerajaan akan memastikan kepentingan Felda dan peneroka tidak dikompromikan, kesabaran peneroka dengan kerajaan mungkin telah sampai ke penghujungnya. Isu-isu ini telah menimbulkan kemarahan di kalangan peneroka. Mereka melihat kerajaan tidak serius dalam menangani isu-isu ini tetapi sebaliknya cuba menutupinya, kata Mazdan Aliman, Presiden Persatuan Anak Peneroka Felda Kebangsaan Anak di petik Reuters. Kerosakan yang telah dilakukan terlalu besar. Ini akan mempengaruhi mood pengundi dalam pilihan raya akan datang, terutama di kawasan Felda tegasnya. Kerajaan yang diterajui AMNO Barisan Nasional ditimpa masalah di segenap sudut. Masihkah kita percaya Malaysia baik-baik belaka? Eh, ha, Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.